Okay, sebelum ni aku ada buat video unboxing mengenai Realme 6 Pro, dan kalau korang belum tengok lagi video tu, korang boleh check out video Realme 6 Pro unboxing dan first impression aku. Dan video kali ni aku nak buat first impression dan unboxing untuk Realme 6 pula. So aku nak tengok apa yang menarik sangat dengan Realme 6 ni, dan aku nak tengok macam mana rekaan dia. First of all, macam biasa dekat luar kotak dia ada logo 6 dan logo Realme. Dekat tepi Realme 6 dan belakang ni ada dia punya spesifikasi sikit lah. And then very simple box, and box dia still warna kuning. Okay, aku dah buka plastik dia dan sekarang ni aku nak tunjuk apa yang ada dalam kotak dia. Alright, hey, welcome to Realme family dan logo Realme. Dan dalam ni macam biasa juga still ada casing jenis smoke yang tak akan cepat kuning sangat lah. And then dalam dia ada texture sikit. Alright, itu saja untuk dalam dia punya box kecil ni. And then dalam ni ada phone RAM di sini, dan kalau nak keluarkan memang nak kena tarik plastik ni ataupun nak kena keluarkan macam tu lah, sebab dia tak ada kotak yang boleh ditarik. Dan kotak dia macam ni, very flat and very plain. And then dalam kotak ni still ada fast charging 30W dengan kabel USB-C to USB-A warna putih, and then power brick dia 30W. So ini 2 pin, tapi untuk versi Malaysia nanti adalah 3 pin sebab ini China punya version. Sekejap, mana dia punya pin? Mana SIM injector dia? Okey, SIM injector dia tersorok ke sini. So kalau Realme 6 Pro, SIM injector dia dekat bahagian bawah kabel. Tapi untuk Realme 6, SIM injector dia dekat bahagian kotak ni lah. So aku macam tu cari-cari, aku ingat bawah kabel tu tapi dekat dalam kotak ni. Dan ini dia Realme 6 yang berwarna Comet Blue. Comet ke Comet aku pun tak tahu. So Comet, dah terbuka dah. Okey, baru nak buka, baru nak peel off dengan slow-slowan. Dah terbuka dah kan. Nice. Okey, ini dia warna Comet Blue, ataupun aku gelas sebagai warna blue lah, senang. Okey, dari segi binaan untuk bahagian belakang ni menggunakan plastik. So dia bukan gelas tapi plastik. And then bahagian frame tepi ni menggunakan jenis plastik juga. So dia bukan aluminium ataupun bukan stainless steel. And then bahagian depan pula pendek kaca dia menggunakan Gorilla Glass 3 dengan saiz 6.5 inci. So dia 0.1 inci lebih kecil berbanding dengan Realme 6 Pro. Realme 6 ni juga menggunakan punch hole display jenis satu lubang. So dia ada satu kamera saja. Kalau nak compare dengan Realme 6 Pro menggunakan 2 hole punch display. Okey, dari segi rekaan untuk Realme 6 ni dia masih mengekalkan fingerprint scanner dekat bahagian power button dekat bahagian tepi ni, tapi untuk power button Realme 6 ni dia macam kurang mendalam sikit kalau nak compare dengan Realme 6 Pro yang agak dalam juga dia punya lubang untuk fingerprint scanner dekat power button. Kalau nak compare kat sini, untuk Realme 6 Pro dia macam rasa macam dalam sikit, tapi untuk Realme 6 dia macam tak dalam sangat. I don't know, maybe dia punya measurement still sama, badan sebab glossy so dia rasa dalam sikit lah. Untuk yang Realme 6 ni dia jenis matte sikit plastik dia, so that's why dia rasa macam flat sikit untuk bahagian fingerprint power button. Ok, kita move kepada bahagian bawah pula. Untuk bahagian bawah dia ni still ada speaker, mono speaker, dia bukan stereo speaker, dan menggunakan USB-C jenis 30W yang mampu mengecas 0-100 dalam masa less than 1 hour lah, macam tu. Dan dia masih mengekalkan earphone jack 3.5mm luckily. Bahagian kiri pula dia ada volume button up and down, and then ini adalah SIM slot dia. Aku nak buka dan nak tunjuk kat korang berapa dia punya slot. Ok, dia ada 3 slot, which is korang boleh letakkan 2 SIM dan 1 micro SD dalam masa yang sama. Manakala untuk bahagian atas dia memang tak ada apa-apa, dan korang boleh tengok kat sini, ini adalah bahagian dia punya front facing speaker lah. So ini untuk tujuan call dan everything. So dia bukan stereo speaker, just mono speaker saja. And then dia punya panel belakang memang very glossy dan seakan-akan macam kaca sikit lah dia punya texture dan material dia tu, tapi dia still plastik. Dan of course nampak agak premium juga. Kalau korang tengok dekat bahagian tepi-tepi ni, dia macam belengkung sedikit yang membuatkan kalau pegang tu rasa memang sedap. Bila kalau pegang tak pakai casing ni, untuk feel dia memang rasa sedap, dan dia rasa kurang tebal sedikit berbanding dengan 6 Pro. Kalau 6 Pro dia macam rasa agak tebal sedikit, tapi untuk Realme 6 ni dia kurang sedikit ketebalan dia berbanding dengan 6 Pro. Dan aku tak sure in terms of measurement dia sama ataupun berbeza sedikit. Dan of course aku rasa 6 ni better lah in terms of feeling dari segi pegang. Kalau korang tengok dekat bahagian glossy belakang ni, ada macam satu sinaran daripada bawah dia pancar ke atas. So dia memang agak unik lah untuk dipandang. Kalau korang boleh tengok kat sini, nampak? Nice. Dan untuk Realme 6 ni masih menggunakan Quad-Kamera 64MP sebagai kamera utama, 8MP untuk kamera ultra wide, 2MP untuk kamera macro, dan 2MP untuk depth sensor. So dia berbeza sedikit berbanding dengan Realme 6 Pro yang mempunyai kamera punya megapiksel lebih tinggi sedikit, tapi dia macam lebih kurang je lah. Ok, aku nak turn on dulu Realme 6 ni dan aku nak set up dulu. Untuk Realme 6 kali ni dia hadir dengan MediaTek Helio G90.
So dia bukan Snapdragon. Yes, untuk MediaTek masa sekarang ni memang performance yang agak okey kalau nak compare dengan MediaTek yang dulu-dulu. So kalau korang ingat MediaTek ni macam dulu-dulu cepat panas, performance teruk sangat, tapi tidak sekarang ni. So MediaTek sekarang ni makin lama makin bagus. So okey lah untuk Realme 6 menggunakan MediaTek Helio G90 buat saya sekarang ni. Dan dari segi performance untuk phone yang pernah menggunakan MediaTek G90 sebelum ni memang positif, tapi aku tak cuba lagi untuk Realme 6 ni. Nanti aku akan buat ulasan dalam full review aku, tak apa itu nanti kan. Dan sekarang ni aku nak bagi dengar kat korang macam mana dia punya speaker, okey ke tak okey. Okey, speaker mono dia bagi aku biasa-biasa je, tidak terlalu kuat sangat, but still okey lah, acceptable lah kan. Overall aku dah download aplikasi banyak gila dalam phone ni. And then untuk bateri dia menggunakan bateri sebesar 4300 mAh, sama macam Realme 6 Pro, dan pengecasan pun sama macam Realme 6 Pro. Realme kata yang Realme 6 ni dia boleh charge 0 ke 100 dalam masa 55 minit sahaja. Kalau compare dengan Realme 6 Pro, 0 ke 100% dalam masa 57 minit. Selain itu juga yang menariknya, Realme 6 ni dia ada refresh rate 90Hz. So dia memang sama macam Realme 6 Pro. And dia masih menggunakan screen LCD macam Realme 6 Pro juga. Dan aku nak tengok macam mana refresh rate dia. Okey, kat sini korang ada okey, pilihan 3 juga, which is auto select, 90Hz dan 60Hz. Okey, aku tak tunjuk lagi kat korang macam mana fingerprint scanner dia laju ke tak laju. Okey, sekarang ni aku nak set up dulu fingerprint scanner. Alright. Okey, cukup laju untuk fingerprint scanner dekat bahagian power button ni. And then korang tak perlu nak tekan pun untuk korang nak unlock. Korang just sentuh je. Just sentuh je, dia akan unlock sendiri. Ini dari segi clicky dia, bagi aku kalau nak compare dengan Realme 6, korang dengar sendiri Okay, ni Realme 6. Macam tak dengar sangat kan. Tapi untuk Realme 6 Pro, kuat babe. Setakat ni aku tak tahu lagi berapa harga rasmi Realme 6 dekat Malaysia, sebab tak rasmi lagi kat Malaysia semasa aku tengah buat unboxing video ni. Tapi Realme akan melancarkan pada 22 Mac ni, dia akan umumkan berapa harga rasmi untuk Realme 6 saja. So korang nantikan 22 Mac pukul 8.30 malam berapa harga rasmi untuk Realme 6 ni, dan aku jangkakan sekitar maybe 700 ke 1000 macam tu lah. Itu jangkaan aku saja, dan kemungkinan besar dia akan dijual bawah 1000 lah. So ya, untuk screen 90Hz, untuk bateri sebesar 4300 mAh, untuk fast charging 30W, fingerprint scanner yang laju, and then rekaan yang agak nampak premium, aku rasa untuk bawah 1000 tu memang sangat-sangat berpatutan lah untuk harga dia. Apa pendapat korang mengenai Realme 6 ni? Korang rasa berpatutan tak dengan harga dia kalau bawah 1000, dan korang rasa nak beli tak? Dan jangan lupa untuk nantikan full review aku mengenai Realme 6 ni, dan harap korang enjoy dengan video aku. Jangan lupa untuk subscribe channel aku, jangan lupa juga untuk follow Twitter dan Instagram aku. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam video. Assalamualaikum. Satu benda lagi aku nak mention, kalau korang nak beli power bank dengan fast charging, lagi-lagi untuk iPhone 8 ke atas, even Samsung Note 10, Note 10 Plus, Samsung Galaxy S20 dan semua phone yang support USB PD, ataupun semua phone yang support Quick Charge 3.0, korang boleh beli power bank Penang ni yang very compact dengan 10,000 mAh dan sangat-sangat murah harga dia. Korang boleh check it out dekat link description, akan diletak dengan free postage. Saiz dia memang compact gila, senang gila masuk dalam poket, memang kecil dan lagi kecil daripada saiz aku punya iPhone ni. So ya, aku rasa so far aku pakai power bank ni memang sangat-sangat berpatutan dengan harga dia dan sangat berkualiti lah, dan dia memang fast charging untuk iPhone aku dan semua iPhone Android aku buat masa sekarang ni. So ya, hanya RM59 saja. So check it out, link dekat description. Okay, bye.